hijau. Yang cincin dengan dalam. Sambil korang tengok video tu, jangan lupa subscribe video channel aku, Naming Production. Alright. Jangan lupa like, share, komen. Lihat hasilnya Wainscoting. Dah kembali seperti asal. Okay, dah masuk balik kursi, masuk balik pokok orkid. Pokok orkid tu Wah aku buat sendiri. Kalau korang nak tempah boleh roja